Selamat datang Hulu Balang, utama negeri Melaka. Hang Tuah, namamu disebut di serata pelusut alam. Keberanianmu mengetahukan musuh. Kebijaksanaanmu memuliakan istana. Hari ini, peta menganugerah sesuatu yang tiada tandingan nilainya. Inilah keris Tamingsari, lambang keberanian dan moral bangsa. Keris ini bukan sekadar senjata, tetapi amanah dan tanggungjawab. Pegang ia, wahai Hang Tuah, dan lindungi negeri ini dengan jujur dan ikhlas. Ampun, tuanku, beribu ampun. Patik ini hanya insan kerdil di bawah duli tuanku. Namun, selagi nafas ini berhembus di dada, Patik junjung amanah ini hingga ke hujung nyawa. Pohon meranti rendang di tanah. Burung tempua bernyanyi juga. Hancur badan di kandung tanah. Budi tuanku dikenang juga. Aku ini hanya manusia biasa. Namun, sumpahku bukan sembarangan. Selagi darah ini merah di dada, setiaku pada tahta tiada pengakhiran. Barang siapa setia pada raja, hidupnya aman berkah berjaya. Barang siapa durhaka dan alfa, rosak binasa bangsa dan negara. Tuah, negeri ini bertuah punya hulu balang sepertimu. Ingatlah, kuasa tanpa setia akan binasa. Setia tanpa bijaksana membawa celaka. Gunalah keris ini bukan untuk bangga, tetapi untuk menegakkan kebenaran dan menjaga Maula Melaka. Patik mengerti tuanku. Biar darah Patik ini tumpah di bumi Melaka. Namun kesetiaan Patik tidak akan berubah. Kalau roboh kota Melaka, Patiklah tua membinanya semula. Kalau gugur maruah bangsa, Patiklah benteng yang menegakkannya. Pergilah, Tuah, tunjukkan kepada dunia bahawa Melaka bukan sekadar kota perdagangan, tetapi tanah yang melahirkan pahlawan yang berhati mulia. Daulat tuanku, Patik yang menjunjung titah perintah. Aduh, sudah ku dengar kabar angin. Hang Tuah berjumpa seorang dayang di taman istana pada malam semalam. Benarkah kata tu?
Laksamana yang mulia berbuat demikian? Air mengalir menuju terang. Hati yang resah cuba ditenangkan. Budi bahasa janganlah kurang, kerana hati suka disembunyikan. Katanya, mesra sekali bicaranya. Sultan mulai curiga. Celaka benar jika benar begitu. Hilanglah kepercayaan baginda kelak. Manusia seperti permata di dasar laut dan atas nampak jernih. Tapi siapa tahu ada lumpur di bawahnya. Hati manusia sukar dibaca, luar tersenyum dalam merana, nampak jernih tiada noda, rupanya tersimpan dusta di dada. Hati yang hitam pandai berpura, manis di bibir konon setia, di balik kata terselip dosa, menusuk jiwa tanpa senjata. Hati yang suci indah bahasa, tidak berdusta, tidak mengeta, lembut tutur, lembut jiwa, menyamai kasih sesama manusia. Peliharalah hati setiap masa, jauhkanlah dengki, jauhkanlah nista. Jika bersih hati manusia, damai hidup, bahagia sentiasa. Benar sekali. Laksamana bukan calon-calon orang begitu. Logik pun kadang luntur. Jika lidah manis berbicara, janganlah hati jadi pendusta. Jika niatmu suci setia, Tuhan tahu siapa yang jujur. Aku tidak simpati, aku cuma tahu kasih dan fitnah sering lahir dari tempat yang lidah manusia. Lidah manis menawan hati, budi bahasa hiasan diri. Namun tajam biasa menyakiti, kata berlebih membawa ngeri. Hang tua pahlawan sejati, setia berkhidmat pada negeri. Kerana fitnah hidup menyakiti, akhirnya benar memancar seri. Lidah berbiasa melukai hati, manis di bibir menambah seri. Sekali menyinggung terangan hati, sesal menanti sepanjang hari. Jagalah lidah setiap hari, agar terpelihara suci hati. Kata yang benar menambah seri, budi terpuji kekal sejati. Perempuan sering juga jadi sebab fitnah dunia. Di taman ini bunga berkembang, tapi durinya juga tajam. Kasih manusia mudah terurai, bila nafsu jadi pengatur damai. Cukup sudah. Jangan kita menambah bara. Jangan cepat menghukum. Sahabat-sahabatku, kadang yang salah itulah sebenarnya teraniaya. Biarlah masa membuktikan kebenaran. Jangan menilai dari bicara. Bicara manis belum tentu benar. Kadang yang diam membawa cahaya, yang banyak berkata menambah onar.
Wahai dunia penuh rahasia, manusia berlakon tiada bersia. Sekilas pandang tanpa bahagia, di dalam hati siapa yang tahu derita. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun. Sembah Patih mohon bicara. Patih kemari membawa kabar berita untuk tuanku. Berita apakah itu? Duli Baginda, Raja Perkasa, tempat rakyat berteduh kasih. Hamba menyembah, membawa berita tentang pahlawan berbudi bersilih. Pendekar masyhur dikenang, namanya harum serata maya. Namun kini budinya hilang kerana terpaut pada sang dayang. Ampun tuanku, sembah beradat bukan fitnah hamba sembahkan. Segala saksi sudah terpahat, budi tua kini terkorban. Apa sudah terjadi? Hang Tuah yang setia kepada peta kini mendahaka peta. Bendahara, datang kemari segera. Ampun tuanku, hamba di sini. Benarkah Patih dengar titah tuanku ini menghukum Laksamana Hang Tuah? Ampun tuanku, beribu ampun, titah Baginda Patih junjung. Namun fikir biarlah berpatutan, jangan kerana marah negeri terguncang. Tuanku, Hang Tuah itu bukan sembarangan insan. Sejak muda lagi, dialah perisai negeri, pedang kebenaran yang setia di sisi tuanku. Jasa dan baktinya umpama bintang di langit, tidak pernah padam sinarnya. Andai benar dia bersalah, biarlah dibuktikan dengan keadilan, bukan kerana hasutan atau bisikan fitnah. Ampun tuanku. Dalam hikayat lama ada disebut, Raja adil, Raja disembah, Raja zalim, Raja disanggah. Bukanlah maksud Patih hendak membantah, tetapi kasih Patih kepada tuanku dan negeri ini melebihi segala. Kerana apabila marah orang setia tumpah tanpa usul, maka akan runtuhlah tiang negeri dan juga hilanglah berkat daulat Baginda. Ingatlah tuanku, Hang Tuah itulah yang menegakkan maruah Melaka di tanah Jawa. Ialah yang menewaskan musuh di laut dan juga darat. Yang tidak gentar walau nyawa di hujung pedang. Apalah artinya kerajaan yang gagah jika hilang orang setia di sisi. Ampun tuanku, andai benar tuanku ini menjatuhkan hukuman, biarlah Patih menjadi saksi mata dan penimbang cara. Janganlah terburu oleh marah, kerana marah itu
bara iblis di hati manusia. Berilah ruang untuk menyiasat kebenaran kerana kadang-kadang wajah kebenaran tersembunyi di balik kabus fitnah. Bijak raja menimbang bicara, tidak goyah dek kabar nista. Setia rakyat punca negara, adil tuanku lambang sejahtera. Cukup, Bendahara. Beta tidak mahu mendengar alasan lagi. Hang Tua telah mencermah nama beta, menodai kehormatan istana ini. Beta raja, cara beta bukan dititis oleh tangan hamba yang berpura-pura setia. Ombak mengepas pantai bertalu. Hujan mengerimis di tengah malam. Jika setia sudah berpaling lalu, biarlah pedang yang menjadi salam. Ampun, tuanku. Titah baginda Patik junjung. Namun berat tangan ini hendak melaksanakan. Tua itu bukan sebarang hulu balang. Darahnya mengalir bersama kemegahan Melaka. Tanpanya, siapa lagi yang akan mempertahankan negari kalau musuh datang menyerang? Ya Allah, ujian ini bagai belati menusuk jiwa. Antara kasih kepada raja yang ditaat sepenuh hati dan sahabat yang menjadi tiang bangsa. Apakah setia itu buta hingga mengorbankan yang benar? Cukup, Bendahara. Jangan lembutkan hati beta dengan kata-kata manis itu. Hang Tua sudah melampau. Beta ini raja, darah beta suci. Jika hamba tidak diajar, kelakar negeri ini binasa tanpa atap. Tuanku, jika benar Hang Tuah berdosa, biarlah Patik yang menanggung azabnya. Tetapi jika dia difitnah, maka murka tuanku akan menjadi bara yang membakar istana sendiri. Bendahara, laksanakan titah beta sebelum fajar. Mengising, beta tidak mahu mendengar nama Hang Tua lagi. Ampun, tuanku. Titah tuanku akan Patik junjung. Namun, izinkan Patik berkata buat kali terakhir. Kadang kebenaran datang bukan dari bibir raja, tetapi dari hati yang berani menentang dusta. Tumbuh meranti di tepi kota, batangnya teguh menahan badai. Biar tubuh hamba binasa, asal kebenaran tidak terabai. Pergilah, Bendahara. Laksanakan titah beta. Dan biarlah malam ini menjadi saksi bahawa kasih raja juga bisa menjadi racun bila disalah tafsir.
rambu patah di taman, bunga gugur di sabah hujan. Andai benar dia insan budiman, biarlah Tuhan yang menegak keadilan. Hang Tuah, sahabatku, titah ini mampu memisahkan nyawa, tetapi tidak akan memadamkan persaudaraan kita. Andai dunia memanggilmu durhaka, biarlah aku menjadi saksi bahawa engkau sebenarnya setia. Bulan purnama redup sinarnya, awan hitam menutup cahaya. Walau dunia membenci namanya, hamba tetap percaya pada jujurnya. Ampun, apakah ini jalan takdir hamba? Setia yang aku junjung kini menjadi nista. Kata-kata fitnah lebih tajam daripada bilah keris, menikam hati pahlawan yang tidak bersalah. Jika ini jalannya, biarlah rimba ini menjadi makam hamba. Hutan sunyi ini, aku bernafas dalam sepi. Setiap dedaun berbisik nama Sultan. Setiap angin membawa doa yang tertahan. Aku tidak mati, aku cuma dilupakan. Tuah, engkau jangan berkata begitu. Aku tahu hatimu setia pada Sultan. Tapi aku juga tidak mampu melawan titah baginda. Percayalah, kebenaran akan datang jua pada waktunya. Inilah tempatnya, Tuah. Gua ini akan menjadi tempat perlindungan engkau. Di sinilah engkau bersembunyi daripada murka istana. Aku akan datang menghantar makanan dan berita, tetapi secara rahsia. Sunyi malam menyimpan rahsia antara Setia dan titah raja. Aku berdiri di simpang dosa, menyelamatkan sahabat melawan derita. Wahai Tuah, jangan engkau gusar. Benar akan muncul walau lewat sebentar. Andai nyawa menjadi taruhan, biarlah setia menjadi pedoman. Terima kasih Bendahara. Hamba reda. Jika ini jalan untuk hamba menebus fitnah dunia, biarlah hamba terasing di rimba ini. Asalkan jiwa hamba tetap setia pada raja.
Di rimba sepi aku berdiam, menanti takdir di bawah redop bulan. Biar jasad terbuang kelam, janji tuah setia tidak akan padam. Patah galah dalam perahu, galah diganti buluh perindu. Andai benar setia engkau itu, akan bersinar jua di waktu rindu. Tuah, aku percaya satu hari nanti kebenaran akan terbukti. Sultan akan tahu siapa benar, siapa durjana. Engkau mesti sabar dan sentiasa kuat. Jangan hilang semangat. Bukan mudah menjadi hamba antara dua cinta, dua derita. Raja memerintah, titah dijunjung, namun hati merintih, jiwa menanggung. Di mata dunia aku pengkhianat, tapi di mata Tuhan aku penebat maksiat. Aku simpan rahsia di dada antara taat dan kasih yang sama. Jika esok sejarah bertanya, siapa penyelamat hang tuah di rimba? Biarlah angin menjawab dengan diam bahawa bendahara pernah berdosa. Di rimba sunyi, aku berbicara dengan takdir. Angin menjadi saksi, bumi menjadi pendengar. Mereka boleh bunuh jasadku, tapi tidak pernah bisa membunuh janjiku. Rimba sunyi jadi pusara, bulan bersemi di ufuk dara. Biar jasad jauh bersengsara, namun hati tetap setia bersuara. Tiada dendam di jiwa hamba, kasih setia kekal selamba. Andai dipanggil junjungan rimba, patik kembali sebagai hamba. Angin malam berbisik lena, tuah hidup takkan jadi hina. Kerana setia tiada sempadannya, dan kebenaran pasti teguh di sana. Baiklah, terima kasih bendahara. Jasa engkau tidak akan aku lupa sampai bila-bila. Selagi hayat ini masih dikandung badan, aku akan tetap setia pada Sultan Melaka. Tuah, semoga Tuhan lindungi engkau. Aku pergi sebelum fajar menyingsing. Langit malam menjadi saksi. Air mata menitis tanpa disedari. Aku tinggalkan sahabat di balik sunyi dengan doa agar kebenaran kembali. Andai esok tiada lagi Melaka, biarlah sejarah mengenang nama hang tuah. Dan jika aku tiada lagi di dunia ini, cukuplah Tuhan yang tahu, aku setia hingga akhir usia.
Andai dunia hilang percaya, aku masih teguh di jalan setia. Biar dihukum tanpa bicara, hang tua tak tunduk pada yang nista.